Masya Allah. Kurang satu dah ni. Tak tahu. Kurang satu. Bukan universe. Bunda aje. Satu tapi tapi ada tapi I lagi nervous. Sebab depan I ada kad. Okey, cuba ada saya kena baca. Baca baca baca. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum Fifi, Tina, Kila dan Elina. Waalaikumsalam. Saya harap semua berada dalam keadaan sihat. Alhamdulillah sihat. Alhamdulillah sihat. Suara tadi sikitlah. Anda berempat dikehendaki bermain game yang bertajuk Truth and Dare. Cuma kali ini sedikit berbeza. Anda berempat perlu menjawab soalan yang telah kami sediakan. Okey, ada soalan. Sudah tentu anda boleh elak dari menjawab soalan tersebut dengan makan makanan yang disediakan. Ingat, tell only the truth or dare yourself to eat. Oh my god. Bismillahirrahmanirrahim. Wow. Okey Kila. Ajar dulu tau. So sekarang ni I nak kena you tau. Suka dia kena. Before I tanya soalan, I nak pilih lah one of this food. Make sure pilih betul-betul Dina. Yes, yes. Okeylah, tak apalah kita ni soalan pertama baru. So I nak start subtle lagi. Lemon lah sebab dah depan you kan. Soalan berbunyi. Kila, boleh tak beritahu saya macam mana penjagaan kecantikan you? Alah, cantik ke? Saya dah cantik. Zainazin. Okey, kalau kecantikan selalunya, selepas Kila mandi, Kila akan cepat-cepat. Cepat-cepat apply lotion dekat badan supaya kelembapan kulit badan kita sentiasa terjaga. Begitu. Sebelum Kila buka soalan untuk Nina. Okey. Kita orang Kelantan. Ya, Kelantan. Kelantan. Kila biasa dah makan budu. So, I terus termenung je. Elina orang Johor, kita nak suruh Elina try makan budu. Bismillahirrahmanirrahim. Elina, pengalaman bercinta banyak memberi impak dalam kehidupan seorang wanita. Terutama hijabi. Hijabi B. Sila cerita the worst breakup yang pernah anda lalui. Cerita daripada A sampai Z. The worst breakup. Okey je kot. Okey ya. Yakin lah. Kepada yang sedia ada. Hati Elina. Yang sedia ada. Dengarkan cerita ini. Okey. Masa form 3 lah. And then kita orang together for 2 years. Macam on off tau. Dia macam break couple, break couple, break couple. And then until dia masuk, oh my god, kenapa aku cerita? Until dia masuk matric, bila dia masuk matric, dia macam nak try I balik. So time tu I macam tak boleh move on kan dengan my first love. So I baliklah kepada dia, I baliklah kepada dia. Lepas tu until this one time, dia tak contact I 1 week. Dia memang tak contact langsung. So memang tak contact langsung. Lepas tu, I tanyalah kenapa tak contact I semua. Tapi dia cakap dia busy dengan dia punya pelajaran, his studies kan. So I macam, oh maybe yelah kot sebab I tak masuk matric, so I tak tahulah macam mana dia punya busy tu. And then, I macam tergerak hati nak tengok siapa yang komen dekat gambar dia tau. Sebab ada seorang perempuan ni, dia macam, she look so pretty. Satu Malaysia tau. Allahuakbar. Alina Izzet, yang mana yang tahu boleh komen. Komen bawah. Lepas tu, I macam tergerak hati nak buka profil perempuan tu lah. Bila I buka, dia private tau. So, I follow lah, I request. And then, dia accept lah I. Perempuan tu accept I. So, perempuan tu masukkan gambar yang tak nampak kepala lah, nampak badan je. Dia cakap, thank you for today, love. I rasa dia worst breakup sebab dia first love I. Dia cheated, he cheated on me. Dengan perempuan tu. Tapi end up, dia tunang dengan orang lain lah. Ya Allah, ni memang orang tahu siapa. Dia tahu Elina siapa hari ni. Apalah bulat kan? Sekejap. Saya pilih. Tak ayam, okey. Tentunya ada situ kan? Besar lah tu paling besar. Soalan ni berbunyi. Ratu Hijabista mempunyai dua host tetap. Pilih host yang paling worst antara mereka berdua. Worst. Worst is Fikri lah. Oh, not saying worst in terms are you listening? Of Fikri, Fikri, worst. Fikri, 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 Fikri semua ni malaikat yang satu orang gitu. Not cancer, tapi like I said, dia bagus berlakon semua. Dia bagus hosting tapi Rihanna memang tu dia habis punya. Habislah Tina, habislah. Oh. Tanya antara dulu kan. Episode. Tina dia attack Fikri secara live, secara betul. Jadi fans Fikri Ibrahim. Fikri Ibrahim. Tina Aziz, nombor plate berapa? Tina Aziz. Tina tak ada lesen. Bila dia demam air dia macam. Kalau tak boleh jawab, stok ayam itu stok awak. Okay. Fifi Afri.
The Boy. Namakan crush awak. Yes. Oh my god. Yes. Oh my god. Nanti, banyak ke? Ada 10 kan? You bagi tahu semalam. Okay, you makan ke you pilih? I akan makan. Oh. Sebab yelah, crush kan biarlah rahsia. Phoebe, dia ibarat macam ni. Boyfriend boleh 15, 3 sudu je Phoebe. Come on. Come on, come on, come on, come on, come on, come on. Rancak. Tak apa, tak apa. I nak you nikmati je. Sedap eh? Bebek, cuba you telan je. Sekali, sekali, sekali. Cuba satu-satu you telan first ni. Okay. Oh. Aku buat ni untuk kena aku tahu. Lagi kalau aku tak suka, aku tak tahulah. Buah apple, buah mangga. Saya nak buah pelaga untuk awak. Oh. Okay, soalan ni adalah, kecantikan natural anda bermula daripada apa? Tahu rahsia I ni. Semua orang dekat situ tulis. Take note. Of course, I pakai produk yang natural seperti badam, aloe vera and avocado. Yang terkandung dalam Safi Hijabi Star Lotion. Patutlah. I nak pang satu. Fifi Afrina, apa yang membuatkan anda happy? Okay. Apa yang buat Fifi happy is yang ada kat depan kita ni, Safi Hijabi Star Body Care. So, Vivi suka Safi Hijabi Star Body Care ni sebab dia buat kulit Vivi rasa fresh, segar, lembab tau. Lembab, betul. Ha, tapi itu memang apa yang kita tahulah kan. Tapi satu lagi benda yang paling penting, sebab Vivi tak risau kalau kena buat aktiviti dekat luar. Sebab kalau kita buat aktiviti luar, kita risau bawa badan kan? Betul. And sebab dia ada perfect moisture. Sebab itulah Vivi buat nak buat juga. Perfect moisture ni lah yang dapat kawal bau badan. Sebab itulah pakai je ni Vivi rasa happy sebab tak bau badan. Setelah masuk Ratu Hijabi Star, sila namakan lelaki yang DM anda. I tak boleh jawab benda tak ni. Tak boleh jawab. Sebab tu I cakap. Kalau dia jawab, dia... Bebe. Okay. Bebe. So, you takkan you jawab. You know everything, Bebe. Gitu. So, you takkan jawab? Memang taklah. Okay. Dia takut. Dia takut. Biarlah semua tu antara saya dan Tuhan. Bismillah. Jangan buang masa. Bismillah. Okay. Makan macam vitamin C. Okay. Sedap kan? Budi sedap. Telan. Apa aku masuk Hijabi Star ni? Aku ni nak jadi berguam. Bismillah. Subhanallah. Banyak. Dia suka stok ayam. This is my okay, sabar. Okay, ini adalah daun bawang tu. Ini macam mak kita selalu letak. Itu kan, kita kacau dia. Ini adalah resepi semua air campur. Telur, semua-semualah. Bismillah. Keakraban 12 orang peserta Ratu Hijabi Star diibaratkan seperti adik-beradik, betul? Betul. Rank peserta Ratu Hijabi Star dari cantik ke buruk. Is that okay? Okay, yes. So, nombor satu tu paling cantik lah. Nombor satu paling cantik. Gila is the one. Okay. Kedua. Oh, dia tak nak makan, guys. Dia tak nak makan. Okay, betul ya? Kedua, I tak sanggup lah. Kita semua cantik. Allah. Oh, bunyi weh. Bunyi kerut weh. Saya dengar weh bunyi ikrut. Pengajaran untuk anda di rumah ya. Jangan ada air lagi tak? Kenakan orang. Soalannya berbunyi, anda diberi dua pilihan, makan penalti di hadapan anda ataupun remove makeup anda di hadapan kamera. Okay, 1, 2, 3. Remove. Saya tak nak ada mascara. Tak nak ada sikit pun. She's bold. I like it. Sebab aku nak balik terus tidur. Okay. I suka you sebab you berani. Yes. Okay. Alah, tak make up pun cantik. Macam mana? Macam mana tadi kulit saya fresh, sekarang muka saya lagi fresh. Oh.